di hatimu. Whatever it is you want it, whatever it is you want it, whatever it is you want it. Hati-hati ya, jatuh ya. Kakak gak bawa apa-apa. Mesti ha.
Ha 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 ha. Wait wait, birthday birthday, for show. Ba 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 ba. Wait. Aku peri jahat.
Nanti ada boneka. Ayo. Ada boneka. Boneka. Boneka datang. Wah. Nanti. Tuh, lihat. Tuh, lihat. Was a baby put the bow. Hey! Pop. Besar. Ayo. Ini adik saya. Mau adik sama. Oke. Saya bilang bye.